Okay, yang ni kita ada RM10. Okay, pusing belakang. Uncle, berapa guna ni? Guna 3 je. Semua orang dapat. Siapa yang dapat RM10? Okay, pusing belakang. Pusing, tak tengok. Delisha. Okay, ready? Pusing belakang dulu. Pusing belakang, tak tengok. Tak boleh tengok. Delisha, tak boleh tengok. Okay, dah ready? Dah. Okay, buka. Belum. Awesome dulu. Siapa menang tadi? Siapa dapat duit tadi? Okay. Hasya. Awesome. Dah wish menang? Dah wish? Dah kalah. Dah wish kalah? Okay. Ni air. Gelap. Ada Hasya ni. Cepatlah. Song. Mesti. Okay, Delisha menang. Okay, Delisha pick dulu. Ini nombor 2 dan nombor 3. Delisha pick. Jangan buka lagi, pick je. Choose. Nak warna apa? Warna hijau. Hijau. Danish, belum buka. Tak boleh buka lagi. Pick je color. Kita buka sama-sama. Okay, jom buka sama. Yellow ke? Orange. Orange. Cepat, orange. Okay, Dawish. Belum buka sama. Dawish yellow. Okay, ready? Okay, tengok kamera. Tengok kamera. Ada satu binti. 1, 2, open! Jagat dah! Yeay! Mulia! Dia dapat 10! Okay, buka RM10, tengok! Yeay! Okay, Delisha ada berapa ringgit? RM10. Delisha semua berapa ringgit? Dapat lagi RM5. Kira semua, semua. Total? Danish. Satu. Dia dapat satu. Satu. Jadi? Tiga. Danish? Danish berapa ringgit? Semua. Dia ada RM13. No? 10 tambah satu berapa? Tak. Yang dua lagi dia dah simpan. Okay, dua lagi dah simpan. Jadi? 13. Okay, then Darwish? Kalau ni jadi RM6. RM6. Okay, bye semua. Bye.